guys, kita lihat macam mana nak buat tata susunan dalam PHP. Tata susunan ataupun array dalam PHP merujuk kepada nama variable yang boleh menyimpan banyak data. Kalau ikutkan variable sebelum ini, saya ada tunjuk, itu merujuk kepada storage ataupun uh, variable ataupun pembeli bah yang boleh simpan satu ...data dalam satu-satu masa. Bila kita buat satu nama variable... ...kemudian kita assign... ...nombor ke dalamnya... Okay, ...ini contoh dia lah. Okay, contoh dia. Uh, satu variable, nama dia std1... ...kita simpan data... ...nama ini anas std2... ...hajar std3... Uh, Syah. Jadinya setiap satu data... ...atau satu variable... ...atau satu pembuluh ubah ni... Uh, ...satu-satu masa dia menyimpan satu data satu nombor dan kelebihan uh, array ni kalau kita buat adalah dia boleh mampu untuk menyimpan banyak data. Contohnya kalau katakan kita nak kita ada uh, nilai jualan untuk uh, sebulan maksudnya dia simpan dalam 30 storage yang berbeza. Jadi untuk manipulate uh, ataupun untuk kita go through satu-satu setiap -satu data ini lebih mudah kalau kita bagi satu nama dan kemudian dengan menggunakan loop kita boleh uh, men, menelusuri uh, data pertama kemudian kita boleh tambah data kedua kemudian kita boleh tambah data ketiga tambah data keempat data kelima seterusnya supaya kita boleh dapatkan jumlah uh, nilai jualan setiap satu pada satu bulan 30 hari satu bulan jadi itu satu cara yang uh, disediakan dalam PHP iaitu Array ataupun tata susunan. Tata susunan ni adalah kebolehan untuk menyimpan data yang banyak dalam satu nama variable. Dan dalam array PHP kita ada beberapa kaedah memegang data dalam bentuk tata susunan. Satu kita akan gunakan numeric array. Jadi ini adalah kaedah biasa. Yang kedua adalah associative array. Associative array ini adalah macam mana kita boleh wakilkan indeks okey indeks menggunakan nama record ataupun field name associative array ni kita akan pakai kemudian masa kita uh, manipulasi record tapi untuk numeric array ni uh, kita akan tunjuk juga sekarang yang mana uh, nama okey setiap satu data ataupun uh, value dia akan dirujuk menggunakan indeks number nombor indeks yang multidimensional array ni saya tak tunjuk sekarang lah ok ni contoh macam mana kita tulis uh, kita tulis pemboleh ubah array dan kemudian kita masukkan data yang banyak eh, lebih daripada satu banyak lah contohnya kat sini nama dia std bila kita nak simpan empat data ni satu dua tiga empat simpan empat data ni dan satu pemboleh ubah yang sama STD jadi setiap satu data ni dia akan simpan dalam nombor indeks yang berbeza sebab itu kita boleh telusuri data-data uh, ini dengan menggunakan nombor indeks dalam masa yang sama kita gunakan nama pemboleh ubah yang sama yang berubah cuma nombor indeks di, sini okay, yang berubah adalah nombor indeks dia 0, 1, 2, 3 Cara default dia Nombor indeks bermula daripada kosong Kosong ni untuk Anas Satu ni untuk Ajar Dua ni untuk yang ketiga Nombor tiga ni adalah untuk yang keempat Tapi dalam PHP juga ada, ada kemudahan untuk menukar uh, Nombor permulaan dia ni Maksudnya kita boleh tukar daripada nombor kosong Nombor indeks ni kita boleh mulakan dengan nombor satu Yang tu kita rujuk kemudian dan untuk uh, membuat concatenation Ataupun menyambungkan string Kepada nama variable ini Kita tak boleh gunakan kaedah biasa sebelum ni Kita kena gunakan concatenation simbol Iaitu dot macam ni Kita kena tambahkan dot ini untuk uh, Menyambungkan uh, data dari pembeli ubah uh, array Data susunan Dengan string yang seterusnya hmm. Saya tunjuk dulu uh, dia punya uh, konsep dia Bukan konsep lah, dia punya kaedah uh, contoh dia. Ya ini adalah contoh macam mana kita boleh simpan rekod kita ataupun satu baris data kita uh, dalam bentuk associative array. Jadi so, ini kita akan banyak gunakan dalam uh, lesson yang seterusnya sebab lesson yang seterusnya mer menggunakan, merujuk kepada manipulasi data dari rekod pengkalan data, database. Ini adalah uh, key kita boleh namakan sebagai key roll number key okey dan ni name adalah uh, satu key untuk baris ini ataupun kolom uh, ini laju dan phone ni merujuk kepada data dalam ni. So kalau katakan kita nak masukkan satu record baru ataupun kita nak capture satu record baru kita boleh gunakan key name dia. So kalau katakan ada satu record baru record ni maksudnya satu baris okey uh, sat, Nombor 1 LX44123 uh, Ini adalah satu baris Satu data record Dalam table Dalam jadual Kalau katakan kita nak masukkan nombor 5 Iaitu Carol uh, Dengan nombor phone 90346 Ini boleh dilakukan dengan Merujuk kepada key dia uh, Ini key value dia ada pasangan dia lah. Key, value. Key, value key value dan apabila kita nak capai data daripada uh, variable array associative array ni kita boleh juga gunakan uh, macam ni record name jadi kalau katakan record name sekarang ni uh, pada roll number 5 so dia akan dapat key roll di sini sepatutnya sama juga associative array apa-apa array yang gunakan index array Apabila kita nak paparkan dia ataupun kita nak buat concatenation, kita perlu letak concatenation symbol iaitu dot ini. Pastikan letak dot ini. Dia tak boleh disambung terus dalam dalam string yang sama. Tidak boleh. Kalau variable yang sebelum ini, ia boleh disambung. Sebab dia mengandungi hanya satu data satu-satu masa. Tapi yang ini dia kena merujuk kepada index number ataupun key dia. So, index number dan key ni menyebabkan kita terpaksa menggunakan concatenation. Itu rules, uh, syntax dia lah dalam, dalam PHP. So, pastikan kita tak buat silap kat sini. Kalau buat silap pun dia just bagi tahu ada error. Okay, so kita akan buat satu contoh ni. Yang mana kita akan cuba paparkan menggunakan for each. Okay, kita paparkan menggunakan for each. Ni contoh dia lah. Okay, ni contoh yang kita akan paparkan dalam menggunakan for Baik, kita berada dalam VS Code sekarang. Kita buat satu fail baru. Kita zoom kejap. Nampak tak di sini? Kita ada project PHP. Klik pada bahagian button ini iaitu new file. New file. New file. New file. Kita buat Tata susunan bulan.php. Macam biasa kita type HTML pada ruangan kosong dan minta Emmet minta bantuan Emmet abbreviation untuk lengkapkan typical structure HTML. Baik, kita buat sini H1, H1. Dan kemudian kita masukkan PHP. Kita lihat kod tadi. Alamak, tak boleh type. Tak apa. tak boleh copy kita define satu uh, bulan sama dengan array ya ni macam mana kita nak define data uh, january saya type uh, short form je lah january february saya letak 6 je February, March, February, March, April. Sampailah. Uh, okay, baik. Kita dah ada senarai bulan daripada Januari sampai Disember. Ini contoh macam mana kita boleh buat senarai uh, bulan daripada Januari sampai Disember menggunakan array dan kemudian kita boleh gunakan for each untuk cuba telusuri. Telusuri tu maksudnya daripada satu data pergi kepada satu data yang lain. Kita boleh cuba keluarkan dia for each. For each. Jadi untuk for each kita ada variable yang mengandungi array bulan ni kita define sebagai s b apa yang berlaku di sini adalah setiap kali for each ni dia buat looping buat pusingan uh, data januari akan dihantar ke dalam b sebab bulan ni merujuk kepada variable bulan uh, setiap kali iteration setiap kali pusingan uh, index kosong, jan akan dihantar kepada b dan kemudian pusingan seterusnya feb akan dihantar kepada b seterusnya March akan dihantar kepada B dan iteration yang seterusnya April dia akan hantar kepada B dengan cara ini kita boleh buat paparan okay. B oleh kerana B ni merujuk kepada uh, singular variable maksudnya ada satu data saja sekarang ni yang Ray sekarang ada dalam bulan tapi B ni adalah satu singular variable ataupun kadang-kadang kita gunakan istilah skala variable ha, ni contoh dia contoh dia jadi kita lihat uh, boleh tak kita run dia hmm, oh tak boleh kita ada semicolon di sini terlupa nak letak dan kita pergi kepada macam biasa, kita ada Xampp Control Panel. Pastikan on kita punya. Apache. Kalau korang gunakan Laragon, onkanlah Start all pada Laragon. Mana tadi? Okay. So, kita localhost. Kita pergi localhost. Kita type in localhost. Macam biasa, kita type in localhost pada browser dan dia akan senaraikan folder kita project php klik pada project php dan kita lihat di sini ada tata susunan bulan tata susunan bulan ini adalah file yang kita buat tadi dan perhatikan macam mana dia menelusuri daripada Januari kepada Februari kepada March, April, Mei, Jun, Julai dan seterusnya ini adalah macam mana kita buat variable tata susunan ini adalah tata susunan dalam bentuk array. Tapi kita boleh gunakan for each ni untuk capture setiap satu data. Dan kita paparkan dalam bentuk yang macam ini. Nampak? So, ini adalah contoh penggunaan pemboleh ubah tata susunan. Tapi kalau katakan kita rajin, kita bolehlah buat satu uh, drop down. Select. Dan pastikan ini kita tutup di bawah select uh, dan dalam ini kita tak buat echo b tapi kita buat echo option dan nak mudah kita letak di sini b dan dengan ini kita dah modify Okay, programming kita ni supaya keluar drop down uh, kita ada select kita tutup select ni adalah html select drop down dan kita buat senarai uh, item dia item list nampak bila kita refresh ada syntax error okey 18 di sini dah apa okey terlupa nak letak semicolon selalu terlupa letak semicolon pastikan ada semicolon Ah, okay, January. Nampak? So, ini adalah drop down daripada senarai data dalam pemboleh ubah array. Okay, guys. Uh, satu lagi yang kita nak lihat adalah Tadi kita dah lihat Apa namanya Ha ni Kita dah lihat macam mana kita nak dapat Nak nak define uh, Associative array Ini adalah associative array jadi kita lihat di sini macam mana kita nak buat associative array. Okey. Sorry. Ha, kita masukkan dalam PHP lah sebab ini adalah kod PHP. Pastikan tutup dan letak di dalam ini. Ini buang tak termasuk. Um, okay. Roll number now it sekarang ni okay roll number 5 name carol uh, okay so kita letak di sini mungkin selamat datang selamat datang admin contoh contoh okey selamat datang admin di sini kalau kita lihat uh, kita nak print data yang ini iaitu carol bukannya roll number bukannya phone tapi name macam mana kita nak capture name sebab ni kita dah define value dia adalah heroal dan key dia adalah name jadi kita dapatkan record variable name ini adalah vari array variable name nama variable tata susunan dan kita letak dalam echo ini dan pastikan oleh kerana dia adalah array variable kita kena pisahkan dengan menggunakan concatenation untuk kita sambungkan dengan string nama. Okey, so kita try. Okey, nama okay, role. Ini dapat daripada mana? Dari variable tata susunan associative array uh, dengan key name. Key name. Kalau nak access kepada key role number, boleh saja mention role number. Kalau nak access pun tukar saja sini pun. okay kita boleh access menggunakan key name dia. Okey dan kod ini semua saya uh, dah siapkan. So korang pergilah ke dalam paste bin. Nanti saya akan sertakan dalam komen link untuk kod ini boleh access dari paste bin. mungkin saya gunakan PHP itu yang lebih kritikal so kod pun kita dah dapat boleh rujuk di dalam paste bin kod untuk senarai bulan tata susunan available di dalam paste bin ini so pastikan huruf besar huruf kecil ni kong follow je ya, guys kalau tak ikut yang ni macam S L S Ini huruf besar kena follow. Kalau tak follow nanti dia tak jumpa. So maintain yang ni. Yang apa case dia tu. Dia case sensitif ni dalam pastebin. bin. So follow yang dia punya kod ni. SL besar. S ni huruf, kecil, huruf besar balik. So guys, terima kasih banyak. Nanti korang boleh rujuk dalam pastebin.com. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.